Bol. Gol. Alamak. Ini palang lah. Keeper dia dah cuak. Habis. Keeper nervous. Keeper dah nervous. Tak perlu blok bola tua tu. Orang ni. Tengah. Kena. Bola tu. Ha tu. Oi, dapat lah. Cepat. Thank you.
Ui, palang juga. Kena ni eh? Kena tangan? Kena InsyaAllah dapat satu. Dapat ni. Banyak kali try lah. Aziz, gol. Oi, lain. Satu lagi, Pak. Datang kat kita. Jatuh pulak. Lebih. Payung, payung. Waluh. Thank you.
mana dia masuk macam mana? Jimmy! Oi, siang. Siang. Dia malaikat. Dia tu nak pergi mana? Dia mampi. Register. Oh, hebat. Oi, lama. Cepat. Tak ada orang ni. Wah. Cantik. Ah, lambat. Dapat. Eh, nakitnya dia. Allah. Aduh, Fan. Aduh, nakitnya. Ramai. Sebelah minit. Eh, sengit.